Breaking news, berita politik paling panas. PAS buat pengumuman mengejutkan, menyokong Anwar Ibrahim di hari raya. Ini adalah berita politik yang paling tergempar, yang paling mengejutkan. Muhyiddin Yassin. Plot twist dalam percaturan kuasa Malaysia semakin dahsyat apabila kerajaan PAS di Kelantan dan Terengganu hari ini menyokong Anwar Ibrahim untuk menyambut Hari Raya Terbuka Madani di kedua-dua negeri pemerintahan kerajaan PAS bagi tahun 2023. Ini adalah kali pertama kerajaan PAS di Kelantan dan Terengganu mengisytiharkan secara terbuka menyokong Anwar Ibrahim dan mengalu-alukan kedatangan Anwar Ibrahim untuk sambut raya dengan rakyat Kelantan dan rakyat Terengganu. Ini adalah signal politik yang menunjukkan bahawa parti PAS sedia untuk menyokong kerajaan Anwar, kerajaan Agung dan kerajaan Perpaduan di Putrajaya. Ini juga adalah signal politik. PAS akan tinggalkan Muhyiddin, Bunga Raya dan Parti Perikatan yang sudah hancur PRU15, yang sudah tidak ada kuasa di Putrajaya. Ini adalah satu kejayaan yang sangat besar, kemenangan yang sangat besar kepada Anwar Ibrahim. Kerana Muhyiddin terkejut apabila kerajaan PAS di Kelantan dan Terengganu menyokong sambutan Hari Raya Anwar Ibrahim, sambutan Hari Raya Kerajaan Perpaduan yang akan diadakan di Kelantan, Terengganu dan Kedah. So, ini akan terus mengukuhkan kedudukan politik Anwar Ibrahim untuk lebih lama lagi jadi Perdana Menteri ke-10. Memang banyak balak sial menimpa Muhyiddin, Parti Perikatan di Hari Raya Aidilfitri kali ini. Apa sudah jadi Muhyiddin, Parti Bersatu, Parti Perikatan? Kerajaan PAS di Kelantan dan Terengganu sokong Anwar Ibrahim hari ini. Baguslah ya, parti lebay ini yang sudah sedar daripada tidur yang lena selepas kena tamparan maut, kena ketuk kepala oleh Jupazli Syahmat. Selamatkan parti lebay itu cepat-cepat sebelum hancur dan pupus bersama Muhyiddin, bersama Parti Bunga Raya, bersama Parti Perikatan. Ini adalah langkah politik yang sangat hebat ya. Apabila Anwar Ibrahim bersama Kerajaan Agung, Kerajaan Anwar Ibrahim berjaya mendapat sokongan daripada Kerajaan PAS di Kelantan dan Terengganu buat kali pertama. Memang terkejut semua rakyat Terengganu, rakyat Kelantan. Wah, PAS sokong Anwar Ibrahim di Hari Raya Aidilfitri. Maka ini sememangnya kekalahan yang sangat-sangat memalukan kepada Muhyiddin, kepada Parti Bersatu, Parti Perikatan. Maka tidak hairanlah jika selepas ini Parti Lebai ceraikan Parti Bunga Raya, Parti Perikatan talak tiga, kerana Parti Lebai tahu Muhyiddin confirm mati sia-sia dalam penjara Kajang, penjara Sungai Buloh. So, syabas dan tahniah kepada Kerajaan Anwar Ibrahim, Kerajaan Perpaduan yang mana akhirnya menang bergaya di hari raya ya. Sangat-sangat rare Kerajaan PAS di Kelantan dan Terengganu menyokong Anwar Ibrahim untuk sambut Hari Raya Madani, open house raya di negeri-negeri pembangkang. So, kepada Muhyiddin, are you ready?
untuk terus jadi PM tepi, untuk ditinggalkan oleh parti lebay, diceraikan talak tiga. Nampaknya Muhyiddin, Parti Bunga Raya, Parti Perikatan yang sudah tidak ada pengaruh, tidak ada kuasa, tidak lagi dipandang oleh parti lebay. Ini memang sangat-sangat memalukan Muhyiddin dan Parti Bunga Raya, Parti Perikatan Perompak RM600 bilion. Sememangnya ini tanda-tanda kehancuran dan kepupusan untuk Muhyiddin, untuk Parti Bersatu, untuk Parti Perikatan, kerana Parti Kerajaan PAS di Kelantan dan Terengganu menyokong Anwar Ibrahim hari ini. Checkmate. Dan masuk perangkap 100 kali. Muhyiddin, Parti Bersatu, Parti Perikatan yang terkejut badak Kerajaan PAS di Kelantan dan Terengganu menyokong Anwar Ibrahim untuk sambut Hari Raya Madani di negeri pemerintahan PAS bagi tahun 2023. Penjara Kajang, Penjara Sungai Bulu sudah tidak sabar untuk sambut kedatangan kamu. Wahai penyamu-penyanga, Abang Muhyiddin Dajjalan Atullah. Oh, pemimpin-pemimpin penyamun dalam Parti Bunga Raya, Parti Perikatan. Game is over. Abah Dajjal penyamun Lanatullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Sekian. Terima kasih.